السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين ولا حول ولا قوه الا بالله Al-Aliyyil Azim Al-Azizil Hakim <coughs> Wa ba'du tuan-tuan Puan-puan muslimin muslimat Rahimahkumullah InsyaAllah kita sambung Pembacaan kita Matan Safinatun Najah Pada Membincangkan uh, Persoalan fiqh Di sisi mazhab Imam Al-Syafi'i Rahimahullah Ta'ala InsyaAllah pada malam ini Kita akan masuk pada tajuk yang seterusnya itulah tajuk di muka surat 33 eh kitab kita ini uh, qala al musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ulumi masyayikhina fid daraini amin faslun asbabut tayammumi salah eh fasal pada membincangkan mengenai perkara-perkara yang membolehkan seseorang itu bertayamum. Kita baca dulu matanya. Faslun asbab tayammumi salasatun. Fasal eh sebab-sebab tayamum itu ada tiga eh. Terjemah kita baca baca-baca matan kita tengok terjemahan eh. Sebab-sebab tayamum itu ada tiga. Fakdul ma'i. Yang pertama, ketiadaan air. Eh, ketiadaan air. Wal marabu. Yang keduanya, sakit. Wal ihtiyaju ilaihi li'atshi hayawanin muhtaramin. Dan yang ketiganya, Keperluan terhadap air Kerana Kehausan Benda hidup yang bernyawa Yang dihormati di sisi syarak Itu terjemahan dia. Kemudian disambung oleh Tuan Syekh mengatakan Nak bagi jelas Apakah haiwan-haiwan yang muhtaram Haiwan-haiwan Pekau-pekau hidup Benda hidup yang bernyawa yang dihormat oleh syarak ini jadi disebut oleh tuan syaitan tambahannya untuk menerangkan benda hidup yang bernyawa yang tidak dihormati itu <coughs> wa ghairul muhtarami sittatun eh? yang tidak ada nilainya di sisi syarak masuk so, ghairul muhtaram ni uh, hukumnya halal dibunuh nanti kita akan teranglah apakah maksud halal dibunuh itu eh? supaya jelas supaya tidak ada salah faham dan kekeliruan ada tiga perkara ada eh, apa enam perkara sittatun Tariku salati Wazzani al-muhsani Wal-murtaddu Wal-kafiru al-harbiyu Wal-kalbu al-akuru Wal-khinziru eh, Enam eh, benda bernyawa Yang ni yang tidak ada nilai yang Tidak dihormati Ini tidak dipelihara darahnya itu Di sisi syarak Ada enam Yang pertama orang yang meninggalkan solat yang keduanya penzina yang berstatus muhsan eh? az-zani al-muhsan wal murtadu. yang ketiga orang yang murtad yang keempat kafir harbi yang kelima al-kalbul aqur eh? maksudnya kan anjing yang mendatangkan mudarat ni anjing gila yang mendatangkan mudarat disebut anjing yang menggigit maksudnya dia dah bulan anjing ni dia dah gila, maksudnya dia dah mula mendatang ke mudarat itu kita sebut kalbul akur eh. Yang keenamnya khinzir eh, khinzir. Baik, mari kita tengok satu apa satu perkara yang disebutkan dalam matan ini eh. Yang kadar yang seperti biasalah kita terangkan kadar untuk kita faham makna kalimah yang ada dalam matan itu dan dengan kadar untuk kita nak faham untuk kita amalkan Faslun asbab tayammum. Ini eh, fasal sebab-sebab tayammum. Jadi bila disebutkan asbab di sini yakni sebab yang menghalalkan dan membolehkan eh asbabu hillin eh sebab yang membolehkan seseorang itu melaksanakan tayammum. kita kena faham dalam bab taharah ini eh, ada dua bentuk Uh, rukhsah ataupun dua bentuk Keringanan Yang ada eh, Bahkan boleh jadi lebih lagi Cuma kita ambil contoh dua untuk kita faham Ada rukhsah Yang mana kita boleh ambil uh, Walaupun Dalam keadaan Wujud Dia punya Yang asal dia eh, Yang azimahnya eh, Azimah ni maksudnya hukum yang asal rukhsah ni hukum yang keringanan seperti dalam bab istinja ha. bab istinja ini walaupun dalam keadaan wujudnya air kita boleh berpindah dan kita diberi pilih untuk menggunakan eh, batu yang ni masuk batu ni perkara yang memiliki kalau zaman kita ni yang memiliki sifat yang apa selari dengan batu tu. Jadi tidak disyaratkan pun untuk ada sebab-sebab yang menghalang seperti ketiadaan air untuk kita boleh pindah kepada kepada istinja dengan kertas tisu dan sebagainya. Jadi walaupun air ada tepi kita, kita boleh berpindah kepada menggunakan uh, batu ataupun yang sifat sama seperti batu. Jadi kita boleh pindah daripada yang utama itu menggunakan apa menggunakan gantinya dalam bab tayamum ini eh, bersuci daripada hadas kecil dan hadas besar ni bagaimana terpaham mestilah daripada daripada air dan kita tak boleh uh, tak boleh berpindah daripada yang yang apa yang asal ini iaitu lah bersuci dengan air eh, sama ada wuduk ataupun mandi wajib berpindah kepada tayamu melainkan ada sebab yang mengizinkan jadi dia hanya boleh berpindah daripada air kepada tanah dalam proses tayamu ini mesti dengan syarat dia sudah ada perkara-perkara yang mengizinkan eh? ada asbab yang membolehkan selagi tidak cukup asbab itu selagi tidak selesai kita sempurnakan sebab-sebab yang menghalalkan dan membolehkan itu kalau kita buat tayamu sekalipun maka tayamu itu tidak sah eh maka tayammum tidak akan sah sebab tu dimulakan dengan berbicara tentang asbab tayammum jadi maksud asbab di sini adalah asbab yang menghalalkan tayammum ini yani asbab yang membolehkan seseorang itu berpindah daripada air kepada menggunakan bersuci dengan menggunakan tanah itulah tayammum dari segi ta'rif tayammum itu maksud tayammum ini dari segi bahasanya perkataan tayammum itu maksud al-qasdu menuju al-qasdu eh, seperti dalam disebutlah dalam hasiah-hasiah dan dalam kitab-kitab syarah eh, penggunaan kalimah tayammam fulanan aku menuju kepada aku menuju ke arah seorang fulan eh, tayammam fulanan aku menuju ke arah dia itu dari segi makna dalam kalimah bahasa Arab lah tapi dari segi makna syar'i ini ialah uh, kita menggunakan eh, penggunaan eh, dia panggil dari segi tarif dayamu dari segi syar'an ni ialah isolut isaluturabin ya kita menyampaikan eh kita menyampaikan tanah tahurin tanah yang suci lagi menyucikan lilwajhi walyadaid ya kepada muka dan juga tangan kita menyampaikan turab ni tanah yang suci lagi menyucikan itu pada wajah dan tangan badalan an wudu sebagai ganti kepada wudu au ruslin ataupun ganti kepada mandi eh? ataupun ganti kepada mandi ruslin au rasli udwin ataupun ganti kepada membasuh anggota ini di sisi mazhab syafi'i lah ganti kepada anggota yang tidak boleh dibasuh ketika berwudu ataupun mandi wajib jadi apabila ganti daripada wudu dan ganti daripada mandi wajib Ataupun ganti daripada basuhan anggota-anggota tertentu eh, Pada ibadat wudhu itu Dengan menggunakan tanah yang suci ini tadi Itulah yang dinamakan tayammum Dan pastilah dengan bishara itu maksu sotin eh, Dengan syarat-syarat yang khusus Dia ada syarat-syarat dia Jadi perbuatan eh, menyampaikan debu tanah di muka dan tangan itu sebagai ganti kepada toharoh yang menggunakan air tadi itulah yang dimaksudkan dan dinamakan dengan tayamu baik jadi sebabnya yang membolehkan eh, berpindah daripada air kepada tanah itu ada salah sah berdasarkan matan kitab kita ni lah yang pertama faqdul ma'i ketiadaan air eh, ketiadaan air yang kedua wal, wal maradu yang keduanya sakit eh, sakit dan yang ketiganya yang disebut dalam matan ni al-ihtiyaju ilaihi eh, keperluan uh, walaupun wujud air itu maka uh, disebabkan oleh keperluan kepada air tadi disebabkan oleh keperluan untuk minum hayawanin muhtaramin ya eh, perkara-perkara hidup yang dihormati di sisi syarak baik sebab yang membolehkan seseorang itu tayammum ni sekiranya kita uh, nak simpulkan uh, Imam Al-Bayyuri rahimahullah sebut kesimpulan dia mudah saja eh, dua saja dia kata al-ajzu an istimalil ma'i hissan au syar'an eh, ketidakmampuan eh ketidak kita ajzu ni tak mampulah eh, al-ajzu tak mampu untuk menggunakan air sama ada hissi hissi ni maksudnya uh, hisan ni al hisu panca indera maksudnya memang ketiadaan air secara realiti depan mata tu eh? depan mata kita secara jelas eh? pandangan mata kita air itu tidak ada eh, kita tidak mampu menggunakan air disebabkan oleh halangan yang yang berbentuk hisan eh? panca indera kita maksudnya depan mata kita memang tak wujud lah eh? ketiadaan wujud air sebab itu disebut faqdul ma di eh, ketiadaan air jadi itu ia melibatkan dari segi realiti depan kita tu memang terhalang tidak ada air au syar'an ataupun ketidakmampuan untuk menggunakan air disebabkan oleh sebab-sebab yang syar'i eh, disebabkan oleh punca-punca eh, yang eh, Diiktiraf oleh syarak eh. walaupun air itu ada tetapi disebabkan oleh halangan-halangan ya diterima oleh syarak maka itu juga disebut sebagai eh, faqdu asy-syar'i ataupun al-ajzu syar'i eh? al-ajzu an isti'malil ma hissan atau syar'an eh? sama ada secara hissi ataupun secara syar'i itulah kesimpulan sebab-sebab yang membolehkan seseorang tu pindah daripada air kepada tayamum jadi semuanya tu kembali kepada kulluha eh? yarji'u ila faqdil hissi atau faqdil syar' atau ila faqdil syar'i semua sebab-sebab yang disebut tu sama ada ketiadaan air secara realiti depan mata memang tak ada air ataupun disebabkan oleh perkara yang diiktiraf oleh syarak seperti sakit dan keperluan pada air. Jadi yang sakit dan juga apa memerlukan kepada air ini dia termasuk dalam kategori faqdu asy-syar'i eh? keperluan ataupun terhalang oleh sebab ada tuntutan ataupun sebab-sebab eh, yang diizinkan oleh syarak. Jadi yang dimaksudkan dengan tiada air itu memang tak ada teruslah ayat memang tak ada dan kebiasaannya dalam sebahagian kitab-kitab eh, mata yang ini disebut disebabkan apa bisa babi safarin dengan sebab safar eh tapi persoalan dia bukanlah safar ataupun apa al apa al muqim eh al iqamah eh? as safar ataupun al hadar eh, penilaian dia tetap kepada faqdul ma ketiadaan air dan juga apabila sebut tentang ketiadaan air ini adalah dia punya eh, beberapa kriteria dan syarat-syaratnya jadi kita tengok di bahagian terjemahan itu disebut yang pertama ketiadaan air ini maksud ketiadaan air ini uh, dia ada ukuran di segi jarak uh, kita ambil dulu ada tiga jarak lah kita ambil sebagai dalam catatan kita kita ada satu haddul ghaus eh, haddul ghausi ok haddul ghaus yang pertama kita akan baca dalam apa dalam nota kaki itu yang keduanya kita ada haddul qurbi eh, jarak yang dekat. Haddul Rauh ni jarak, dia panggil jarak, kalau terjemah Melayu ni jarak sepelaung lah. Jarak sepelaung. Eh, okay. dan kadang-kadang disebut Rol Watus Jarak sampainya anak panah. Okay. Uh, jadi, itu antara nama yang digunakan untuk menunjukkan jarak yang paling pendek ni. Atas sikit pada tu dia panggil haddul qurbi, ni jarak dekat. Dan yang ketiga had lebih daripada haddul qurbi tu disebut haddul bu'di, ni jarak jauh. Ni jarak jauh. setiap satu jarak itu yang paling dekat kemudian pergi yang kadar pertengahan sikit dan lebih daripada tu dia panggil haddul al bu'di. Kita ambil ukuran dia dulu sambil-sambil kita baca ni, ni yang kata ketiadaan air ini ketiadaan air ini saya kata sekiranya kita tengok dekat nota kaki itu sekiranya orang tersebut meyakini bahawa air tidak ada dia yakin eh, confirm eh, jarak tidak ada di kawasan sekitarnya dia boleh bertayamum eh, hendaklah ini banyak boleh lah sebab apa hendaklah maksudnya sebab dah memang air tak ada maka dia kena tayamum lah dia hendaklah bertayamum tanpa perlu mencari air dulu eh, sebab salah satu syarat untuk sah tayamum Mestilah dia start dengan mencari air terlebih dahulu. Tapi bila dah yakin tiada air dalam jarak yang kita sebut jarak yang pertama ini, maka tidak wajib cari Sebab kalau dia pergi cari pun sia-sia sebab dia dah yakin dah, dia dah tahu tempat tu memang tiada air. Itu kalau yakin, maka boleh terus tayamum tanpa perlu cari terlebih dahulu. Ini dalam jarak yang kita panggil jarak yang pertama ni. Sekiranya dia tidak pasti. Tapi kalau kata kita tak yakin ada air atau tidak sama ada ada air atau tidak eh, sama ada ada air atau uh, atau tidak berhampiran dengannya jarak dekat ni jarak dekat ni hampir kat sini jarak hak first ni, ya dia hendaklah mencarinya terlebih dahulu dalam jarak yang disebut haddul raus ataupun kita sebut tadi sahmin eh ya. jarak yang sepelaung tadi dan juga jarak yang disebut dengan jarak apa sampai kadar kalau di apa ditembak apa dilepaskan anak panah itu dia akan sampai pada jarak itu dan ukuran yang disebutkan ialah dengan kadar 300 hasta itu dikata ukuran jarak sepelaung itu kalau ukuran mengikut uh, ukuran secara tepat dia uh, 185 meter eh, 185.5 meter lebih kurang jadi dalam radius itulah dalam radius sekeliling ini uh, 185 meter jadi kalau kita tak yakin dalam jarak ni kita rasa macam ada ayat. Beza dengan kalau kita yakin tak ada. Kalau yakin tak ada dalam jarak yang terdekat ni, maka tak perlulah kita cari. Tapi kalau kita rasa boleh jadi ada, boleh jadi tak ada, tidak yakin, kena cari terlebih dahulu, eh. Perlulah kita mencari terlebih dahulu. Jarak dia kena pergi sampai tahap mana? Wajib cari sampai anggaran yang kita sebut tadi, lebih kurang 300 hasta dan dengan ukuran yang dinyatakan dalam nota kaki ini dengan anggaran lebih-lebih kurang 185.5 meter sekiranya dia dah pergi cari dah ini sampai pada limit itu dia dah cari sekeliling itu dan memang confirm tiada air selepas dah cari confirm tak ada air barulah dia boleh ber bertayamum ok ini jarak yang pertama itulah eh, jarak yang yang kita kata jarak mula-mula ni. Okey. Jika lebih pada tu. Lebih pada tu hak masuk jarak yang kedua ni eh. apa atas daripada 185 tu ataupun atas pada 300 hasta tu pergi ke sampai dipanggil jarak apa nisfu farsakh. Eh separuh farsakh. Jika dia meyakini pula eh, kewujudan air pada jarak haddul qurbi eh, yang disebut menyamai setengah farsakh eh, eh, haddul qurbi ni dia punya limit dia yang lebih kurang apa setengah farsakh ini dengan ukuran semasa ni kiraan mazhab Imam Syafi'i itu kita ambil daripada rujukan kitab al makai wal, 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 mawazin ini jarak dia sampai lebih kurang anggaran 5.5 km eh jarak dia lebih kurang anggaran 5.5 km eh anggaran kita lebih kurang begitu kita yakin ada air dalam jarak itu dalam jarak sampai lebih kurang 5.5 tu kita yakin ada ayat confirm kita yakin ada ayat maka kita itu wajib kita pergi untuk dapatkan terlebih dahulu tak boleh tayamum lagi Okey ini semua ni kita bincang ni untuk situasi ketiadaan air eh faqdul ma hissan maknanya ketiadaan air secara realiti depan mata ni maka tak ada jadi saya uh, kita akan terang lah maksud cari tu macam mana jadi dia kena kalau dia yakin dia kena sampai dia kena sampai pergi cari Okey dia wajib pergi ke tempat tersebut. Namun, sekiranya air yang diyakini kewujudannya berada lebih pada jarak itu. Eh, ini situasi yakin ni lah. Eh, kalau situasi yakin dalam jarak hak dekat tu, wajib dah dia kena pergi. Kalau kata situasi yakin dalam jarak yang bawah pada 5.5 km tu pun wajib dia kena pergi. Tapi kalau dia yakin air hanya ada lebih daripada 5.5 km, maka tak perlu. Eh, tak perlu pergi lagi. Namun, sekiranya air yang diyakini kewujudannya berada pada jarak haddul bu'di iaitu melebihi 5.56 5, 5 km dia tidak lagi wajib pergi mendapatkan ataupun mencari air tadi sebaliknya dia boleh terus ber okey jadi dia ada tafsir lagi lah dia ada cuma kita nak sebut kata adanya apa penerangan dan penjelasan tentang anggaran jarak tempat-tempat yang kita yakini adanya air tadi jadi yang dimaksudkan mencari ni yang dimaksudkan mencari ialah kalau kita jarak misalnya dalam musafir lah di padang pasir tu pun tempat yang lapang maksud mencari itulah dia perhati sekelilingnya. dia perhati bukannya dia pergi dia perhati tengok eh dari tempat tanah lapang bila dia perhati jadi yang dimaksudkan dengan uh, jarak itu tadi jarak sepelawung itu haddul ghaus itu uh, dia tengok keliling eh Kata Imam Al-Bayjuri rahimahullah, Inka Nabi mustawin min al-ar, maka dia buat apa? Nadhara hawalaihi, dia tengok sekeliling dia. Eh, masuk sekeliling al-amam wal wara wal yamin was Shima. liqati. Okey, dia, dia tengok ujung sana tak nampak air. Jadi kira dia dah buat tanggungjawab dia. dia dah buat tanggungjawab dia. Eh, nadhara hawalaihi dengan pandangan apa pandangan mata yang yang apa pandangan mata yang yang muktadil lah dia tengok okey uh, itu masuk mencari tapi kalau dia berada pada tempat yang ada tempat tinggi ada tempat rendah jadi uh, dia kena pergilah pergi naik ke tempat tinggi tadi dia naik tempat yang tinggi tu dia perhati sekeliling dengan dalam kadar jarak itu tu masuk mencari tadi eh dia mencari yang ni dengan dia perhati uh, bila dah tengok dan confirm tak ada ayat barulah dia dia ber bertayamu itu maksud dengan maksud mencari eh? bukanlah maksud apa dia pergi kena pergi ulang alik ulang alik maksudnya dia perhati sampailah dia dia yakin bahawa ketiadaan eh, tiada wujudnya air pada tempat tersebut hmm. jadi yang dimaksudkan tu saya kata apa uh, Kalau wa in kana bi qurbi hijbalun kalau dekat-dekat dengan dia ada bukit eh sa'adahu dia panjatlah tempat tinggi tadi wa hawalaihi dan dia perhatilah selepas dia panjat tempat tinggi tu dia tengok uh, dan beri perhatian sikit pada tempat-tempat yang nampak menghijau dan sebagainya eh seperti situ untuk dia tengok adakah ada air atau atau tidak okey uh, itu maksud men mencari di sini dan mencari itu pun kalau kita rujuk dalam al-mutawallat lah yang kita tak bincang lah dengan kadar yang ada ni dia ada syarat-syarat dia nak pergi cari itu pun dia ada syarat dia pastilah kalau pada jarak ini dia kena pastikan selamat nyawa dia dan juga orang kata apa adalah selamat pada harta dan sebagainya itu yutlabu minal mutawallat itu sedikit sebanyak tentang bila kita sebut ketiadaan air secara hissi eh. memang tiada air dan ada perkiraan melibatkan jarak untuk dia perlu mencari air terlebih dahulu. Dan yang keduanya al-marabu. Yang ni yang kita sebut sebagai faqdu syar'i eh? ataupun al-ajzu asy-syar'i, eh? ketidakmampuan untuk menggunakan air disebabkan oleh keizinan daripada syarak walaupun air itu ada sepenuhnya di depan mata dia eh, penuh air depan mata jadi marad ini sakit ini maksud al marad ini ialah Betul-betul uh, sudah sakit, okey Ataupun uh, bimbang bertambah sakit, ataupun bimbang apa lambat sembuh daripada sakit, ataupun sampai tahap bimbang sekiranya menggunakan air akan mendatangkan parut yang nyata eh, di anggota-anggota yang zahir dia ada dia ada ukuran dia beberapa uzur-uzur syar'i yang melibatkan sakit sama ada dia bimbang datangnya sakit ataupun dia bimbang sakit itu bertambah ataupun dia bimbang sakit itu akan jadi lambat sembuh ataupun dia bimbang sakit itu akan mendatangkan parut akan mendatangkan parut pada anggota-anggota yang zahir maksud anggota yang zahir ini adalah anggota yang bila kita buat kerja ni indal mah apa kita buat kerja dapur ni uh, ini lengan muka dan juga kaki kita tu uh, keluar parut yang orang boleh tengok jadi kalau bimbang perkara-perkara uh, itu itu semua perkara, -perkara yang membolehkan mubihun <tuk> litayamum yang termasuk di bawah sakit ataupun yang termasuk di bawah kita panggil uzur syar'i tadi dan uh, yang ketiganya adalah Al-ihtiyaj ilaihi Keperluan kepada air ha, Ini juga termasuk dalam Kita panggil Faqdu asy-syar'i, ya, eh, Ketiadaan air syara'i -syar. Walaupun ayat itu ada depan mata Tapi kita sedar bahawa Air itu hanya cukup untuk keperluan untuk minum Bagi siapa? Bagi orang-orang yang hidup ini eh, Bagi-bagi Apakah-apakah yang bernyawa sekeliling kita ni Yang ada dipanggil muhtaram indah syar'i eh, dihormati oleh syarak ha, ini dihormati oleh syarak syar maksud muhtaram ini adalah ma la yubahu qatluhu yang tidak diizinkan oleh syarak untuk dibunuh ha, semua semua orang ataupun semua binatang-binatang ni orang kata apa muhtaram yang tidak dibolehkan untuk kita bunuh secara apa tanpa tujuan lah tapi okay, kalau binatang-binatang tu apa pemeliharaan ni memanglah kita boleh sembelih tu sebab ada tujuan. Tapi yang cara tuan Syekh nak bagi jelas eh, kalaulah air-air itu kita ada ya. Tapi air itu perlu untuk minum. Eh, untuk hilangkan dahaga ni untuk minum. Untuk keperluan minuman kita dan juga ahli keluarga kita. Begitu juga binatang peliharaan kita ayat ada ni tapi kalau kita guna untuk mandi wajib kita guna untuk apa berwuduk matilah lembu dan kambing yang kita belah sebab apa sebab ayam tak ada unta yang kita belah maka itu juga situasi yang membolehkan berpindah daripada uh, air itu kepada tayamum untuk apa untuk kita bersuci jadi yang tak termasuk dalam muhtaram ini yang tak termasuk dalam binatang-binatang yang dihormati ini ialah sitatun enam. Uh, jadi kita faham maksud tak dihormati ni. kenapa? faham eh? perkara-perkara ni dia masuk dalam apa? Uh, ini kuasa pemerintah uh, untuk bertindak, untuk membunuh, untuk mengambil hukuman, untuk apa? Orang kata apa? Uh, halalkan darah mereka itu mesti datang daripada uh, pemerintah, datang daripada sistem pemerintahan yang ini kehakiman dan sebagainya. Bukan boleh pandai-pandai kita oh baca ni ustaz, Uh, lepas ni kita pergi, ha, itu, itu salah faham yang sebenar. Eh? Sebab apa yang bertindak untuk boleh bunuh itu adalah pihak yang berkuasa. Yang ni boleh mengambil tindakan. Jadi, kita bincang dari segi dalam tajuk tayammum ni, sekiranya mereka itu depan kita. Uh, eh? Mereka tu duduk depan kita. Jadi, kita ada yang Cukup-cukup untuk berwuduk dan keperluan. Tapi kita boleh wuduk untuk kita seorang. Dan juga lebihan itu cukup untuk kita minum dan juga cukup untuk dia minum. Kalau kita wuduk, air itu akan jadi tak cukup lah untuk dia. Dan dia boleh mati. Ha, jadi dalam situasi ini boleh tak kita berpindah pada tayamum? Boleh kita pindah pada tayamum. Sebab sebab kewujudan dia itu kita tak ambil kira. Eh, kewujudan dia itu kita tak ambil kira. Keperluan untuk dia minum itu pun tidak perlu diambil kira. Maka kita boleh guna ayat itu untuk tayammum. Siapa? Yang pertama orang yang meninggalkan solat. Maksud orang yang meninggalkan solat ni selepas ba'da amril imam, eh, selepas pemerintah dah arahkan dia sudah kaunseling dia dan sebagainya itu lah, dalam tajuk yang kita bincang dalam hukum hukum apa persoalan hudud ke atas orang, -orang yang meninggalkan solat ni lah. Tapi dia ni termasuk dalam golongan yang uh, selepas daripada diambil tindakan tadi dijatuhkan hukuman maka dia termasuk dalam orang-orang yang tidak muhtaram. Yang keduanya penzina yang muhsan pun sama juga mesti selepas sudah disabitkan. Jadi sekiranya dia itu ada depan kita, air kita cukup-cukup untuk apa berwuduk, kalau kita wuduk dia tak boleh minum lagi, maka akan dia akan berhadapan dengan dengan dahaga dan boleh bawa kepada mudarat. maka keperluan dia itu tidak diambil kira untuk apa kita boleh berpindah daripada air kepada tayamum, sebab mereka ni tidak muhtaram. Jadi disebut di sini sebarang benda hidup masuk muhtaram ini, sebarang benda hidup yang mempunyai roh yang dihormati oleh syarak dan adalah haram dibunuh. Jadi yang tak dapat apa apa penilaian di sisi syarak ini adalah orang yang meninggalkan solat yang kita dah sebut tadi selepas daripada telah diambil tindakan oleh pemerintah diperintahkan untuk dia solat dia masih tak solat kemudian dia dijatuhkan hukuman tu jadi ini termasuk dalam senarai perkara yang ghairu muhtaram. Yang keduanya penzina yang berstatus muhsan yakni orang yang sudah berkahwin orang yang baligh berakal merdeka dan telah pernah bersetubuh melalui akad nikah yang sahih. Ini dipanggil muhsan. Mereka ni juga azani Al al-muhsan mereka ini adalah statusnya tidak nyawa mereka tidak ada apa tidak uh, orang panggil apa kita sebut dengan bahasa yang jelas ni tidak dipelihara nyawa mereka dari segi syarak tetapi yang boleh bertindak adalah memerintah sahaja eh, bukan tindakan pribadi jadi kalau keperluannya setakat untuk minumkan dia itu uh, belum lagi kita boleh berpindah pada tayamum sebab apa? Sebab air itu perlu kita gunakan untuk tayamum. Yang ketiganya orang yang murtad. Yang keempat kafir harbi. Yang kelima anjing gila ni. Eh? Dan khinzir. Jadi anjing yang tak gila. Eh, kalau kita ada ayak cukup-cukup untuk wuduk. Jadi dan kita ada nampak anjing yang eh, tak gila ni. Dan dia perlu pada air. Maka wajib kita utamakan air itu untuk dia minum. Dan kita berpindah pada tayamum. Begitulah nilai yang kata apa? Eh uh, kita terhadap binatang-binatang yang yang hidup. Ini kita boleh berpindah kepada tayamum walaupun kita ada air tapi kita tahu air itu cukup dan perlu untuk keperluan anjing yang yang bukan berpenyakit ni tadi, maka kita boleh pindah pada tayamum sebab nak utamakan keperluan anjing yang memerlukan. yang tak dapat ni lah anjing gila yang, yang berpenyakit dan yang keenamnya khinzir dan eh, khinzir tak termasuklah dalam uh, orang kata apa dalam kelonggaran ni tadi uh, air cukup-cukup kita ada untuk boleh tayamum Eh boleh wuduk dan kalau kita wuduk tak cukup untuk beri khinzir ini minum uh, khinzir tak termasuk eh khinzir tidak termasuk daripada yang uh, kita boleh dapat keringanan untuk berpindah pada tayamum selagi mana air itu masih ada jadi kita kena guna air tu dulu untuk untuk berwuduk ataupun ber, bersuci Itulah sedikit sebanyak eh uh, perbahasan dengan kadar yang ada dalam uh, fasal ini. Insya-Allah pada fasal yang minggu depan kita akan bincang sambung pula syarat-syarat tayamum eh syarat-syarat tayamum. Syarat-syarat tayamum ada 10. Ini kita akan sambung pada minggu hadapan insya-Allah. Jadi poin yang kita nak sebut yang pentingnya sebab-sebab uh, yang membolehkan pindah pada tayamum tu kesimpulannya ada dualah. faqdu al-hissi dengan faqdu asy-syar'i nya satu sebab memang betul tak ada air dan dia ada kiraan-kiraan dia itu kita tengok dalam kitab yang lebih panjang lagi yang kedua nyalah air ada tetapi kita dapat izin daripada syarak untuk tidak menggunakan air dan boleh berpindah pada tayammum Macam macam-macamlah disebut dalam kitab-kitab yang lebih dia sama ada sakit sama ada bimbang apa air itu ada halangan sebab ada binatang yang yang menghalang binatang buas dan sebagainya dan juga keperluan kepada air untuk digunakan untuk minum. Sama ada minum dari kita sendiri ataupun ahli keluarga kita, orang bawah tanggungan kita termasuklah binatang-binatang. kecuali anjing gila dan juga cinzir dan beberapa perkara yang termasuk dalam orang-orang yang uh, nyawa mereka itu adalah di apa di bawah tuntutan syarak mereka layak untuk di dihukum. Itu pun dengan ketetapan daripada pemerintah setelah mengikut proses-proses yang ditetapkan. Ya. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih semua. Insyaallah.